Yohanes bab 9. Ketika Yesus sedang lalu di suatu tempat, dia terpandang seorang lelaki yang buta sejak lahir. Para muridnya bertanya, Rabi, siapakah yang berdosa, orang itu atau ibu bapanya, maka dia dilahirkan buta? Yesus menjawab, Bukan dosa dia dan bukan juga dosa ibu bapanya. Dia begitu supaya kuasa Allah dapat dinyatakan melaluinya. Selagi siang, kita mesti melakukan tugas Dia yang telah mengutusku. Malam akan tiba apabila seorang pun tidak dapat melakukan apa-apa lagi. Selama aku di dunia, akulah cahaya dunia. Selepas itu, Yesus berludah ke tanah untuk membuat tanah liat, lalu menyapukannya pada mata orang itu. Yesus berkata kepadanya, Pergilah basuh mukamu di kolam Siloam. Siloam berarti diutus dalam bahasa Ibrani. Orang itu pun pergi membasuh muka. Apabila dia kembali, dia sudah dapat melihat. Jiran tetangga dan semua orang yang tahu dia buta bertanya, Bukankah orang ini yang selalu duduk meminta sedekah? ada yang berkata, Ya, dialah. ada pula yang berkata, Bukan, hanya serupa dengannya. tetapi orang itu sendiri mengaku. Akulah orang itu. Mereka bertanya kepadanya. Bagaimanakah sekarang kamu dapat melihat? Dia menjawab, Orang yang bernama Yesus telah membuat secebis tanah liat. Disapukannya ke mataku lalu berkata, Pergilah basuh mukamu di kolam Siloam. Sebaik-baik saja aku membasuh muka di kolam itu, aku pun dapat melihat. mereka bertanya. Di manakah orang itu? Dia menjawab, Aku tidak tahu. orang yang dahulunya buta itu dibawa mereka kepada orang Farisi. Yesus telah membuat tanah liat dan menyembuhkan mata orang itu pada hari Sabat. Orang Farisi menanya orang itu bagaimana dia dapat melihat. Jawabnya, Dia menyapukan tanah liat pada mataku, lalu aku membasuh muka, dan kemudian aku dapat melihat. sebilangan orang Farisi itu berkata, Dia bukan daripada Allah, karena dia melanggar peraturan hari Sabat. tetapi ada pula yang berkata, Kalau dia orang berdosa, bagaimana dia dapat melakukan mujizat begini? dengan demikian timbullah perselisihan pendapat dalam kalangan mereka. Orang Farisi bertanya lagi kepada orang yang dahulunya buta itu, Kamu berkata, dia menyembuhkan matamu. Bagaimana pendapatmu tentang dia? orang itu menjawab, Dia seorang nabi. orang Yahudi enggan percaya bahwa orang itu dahulu buta matanya. Oleh itu, mereka memanggil ibu bapanya. Mereka bertanya, Benarkah dia anak kamu yang buta sejak lahir? Bagaimana pula dia boleh celik? ibu bapa orang itu menjawab, Ya, benar dia anak kami yang buta sejak lahir. Tetapi kami tidak tahu bagaimana dia dapat melihat sekarang dan siapa yang menyembuhkan matanya. Dia sudah dewasa, tanyalah dia. Dia dapat menjawab sendiri. Ibu bapa orang itu berkata demikian karena takut akan orang Yahudi itu yang telah bersetuju bahwa sesiapa yang mengakui Yesus itu Kristus akan disingkirkan daripada Saumaah. Maka oleh itulah ibu bapanya berkata, Dia sudah dewasa, tanyalah dia. Mereka pun memanggil orang itu lagi dan berkata, Akuilah kemuliaan Allah. Kamu tahu dia itu orang berdosa. Dia menjawab, Sama ada dia orang berdosa atau tidak, aku tidak tahu. Yang ku tahu, dahulu aku buta, sekarang aku dapat melihat. mereka bertanya lagi, Apa yang dibuatnya kepadamu? Bagaimana dia mencelikkan matamu? Dia menjawab, Aku telah pun memberitahumu, tetapi kamu tidak mendengar. Mengapakah kamu hendak mendengarnya lagi? Adakah kamu ingin menjadi muridnya juga? mereka mencacinya dan berkata, Kamulah muridnya. Kami murid Musa. Kami tahu Allah berfirman kepada Musa, Orang itu tiada siapa yang tahu dari mana dia datang. Heran sekali. kata orang yang dahulunya buta itu, Kamu tidak tahu dari mana dia datang, tetapi dia telah mencelikkan mataku. Kita tahu bahwa Allah tidak mendengar permintaan orang berdosa. Tetapi jika seseorang takut akan Allah dan melakukan kehendaknya, Allah akan mendengar permintaannya. Sejak permulaan dunia,
belum pernah kedengaran kisah orang yang dapat mencelikkan mata orang yang buta sejak lahir. Jika orang itu bukan daripada Allah, tidaklah dapat dia melakukannya." Mereka berkata kepadanya, Kamu orang berdosa sejak lahir. Kamu hendak cuba mengajar kami? mereka pun menghalaunya keluar. Yesus mendengar bahwa mereka telah menghalaunya keluar, dan selepas menemuinya, dia bertanya. Adakah kamu percaya kepada Anak Manusia? Orang itu menjawab, "Siapakah dia, Tuan? Katakanlah kepadaku, supaya aku dapat percaya kepadanya." Yesus berkata, Kamu sudah pun melihatnya. Dialah yang sedang bercakap denganmu sekarang. orang itu berkata, "Ya Tuhan, aku percaya." dia pun sujud kepada Yesus. Yesus berkata, Aku datang ke dunia ini untuk menghakimi manusia, supaya orang buta dapat melihat, manakala orang yang dapat melihat pula buta. ketika orang Farisi di situ mendengar kata-kata Yesus, mereka bertanya kepadanya. Adakah kau maksudkan kami juga buta? Yesus menjawab, Kalaulah kamu buta, tidaklah kamu berdosa. Tetapi kamu berkata kamu dapat melihat, maka kamu tetap berdosa. Yohanes bab 9. ketika Yohanes bab 10. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, jika seseorang memasuki kandang domba dengan cara lain, bukan melalui pintu, orang itu pencuri dan perompak. Orang yang masuk melalui pintu ialah gembala domba. Penjaga kandang membuka pintu untuknya, dan kawanan domba itu mendengar suaranya. Dia memanggil nama setiap dombanya. Gembala itu pun memimpin domba-domba itu keluar. Setelah semua domba keluar, gembala itu berjalan di hadapan, dan domba-domba mengikutnya karena mengenal suaranya. Kawanan domba itu tidak akan mengikut orang lain, malah akan lari daripadanya, karena tidak mengenal suaranya. Yesus bercerita secara kiasan, tetapi mereka tidak paham akan maksudnya. Oleh yang demikian, Yesus berkata, Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, akulah pintu bagi kawanan domba itu. Orang yang datang sebelum aku ialah pencuri dan perompak, tetapi kawanan domba tidak mengikut suara mereka. Akulah pintu. Sesiapa yang masuk melaluiku akan diselamatkan. Dia boleh keluar masuk, dan dia akan dapat mencari padang rumput. Pencuri datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Tetapi aku datang supaya manusia mempunyai hidup, bahkan mempunyai hidup yang berlimpah-limpah. Akulah gembala yang baik. Gembala yang baik mengorbankan nyawanya untuk kawanan dombanya. Orang upahan yang bukan gembala atau pemilik kawanan domba itu akan lari apabila melihat serigala datang. Maka serigala menerkam domba itu dan menyebabkannya lari bertempiaran. Orang upahan itu lari karena dia bekerja semata-mata untuk mendapat upah. Dia tidak peduli akan kawanan domba itu. Akulah gembala yang baik. Aku mengenal domba-dombaku dan domba-dombaku mengenalku, sebagaimana Bapa mengenalku dan aku mengenalnya. Aku mengorbankan nyawaku untuk domba-dombaku. Aku miliki domba-domba lain yang bukan daripada kawanan ini. Mereka juga mesti kupimpin dan mereka akan mengikut suaraku. Kesemuanya akan menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Bapa mengasihiku karena aku sanggup menyerahkan nyawaku agar dapat mengambilnya semula nanti. Sesiapapun tidak dapat meragut nyawaku. Aku menyerahkannya dengan rela. Aku berkuasa menyerahkan nyawaku dan berkuasa mengambilnya semula. Inilah perintah yang kuterima daripada Bapakku. Setelah mendengar kata-kata Yesus, orang Yahudi berselisih pendapat lagi. Sebilangan besar berkata, Dia dirasuk roh iblis. Dia tidak siuman. Mengapa kamu mendengar katanya? namun demikian ada yang berkata, Orang yang dirasuk roh iblis tidak akan dapat bercakap begini. Dan bagaimanakah roh iblis dapat mencelikkan orang buta? Di Yerusalem, perayaan pentahbisan sedang disambut. Ketika itu musim sejuk dan Yesus sedang berjalan di serambi Salomo di dalam bait suci. Orang Yahudi pun berkumpul di sekelilingnya lalu berkata, Sampai bilakah engkau membiarkan kami bertanya-tanya? Katakanlah dengan jelas, adakah engkau ini Kristus? Yesus menjawab,
Aku sudah pun mengatakannya kepada kamu, tetapi kamu tidak mahu percaya. Segala yang kulakukan dengan nama Bapakku memberikan kesaksian tentang diriku. Kamu tidak percaya karena kamu bukan kawanan dombaku. Domba-dombaku mendengar suaraku. Aku mengenal mereka dan mereka mengikutku. Aku memberi mereka hidup yang kekal. Mereka tidak akan binasa. Tiada siapa dapat merampas mereka daripada tanganku. Bapakku yang mengurniakan mereka kepadaku lebih besar daripada siapapun. Tiada siapa dapat merampas mereka daripada Bapa. Aku dan Bapa adalah satu. Selepas itu, orang Yahudi yang hadir pun memungut batu sekali lagi untuk merejam Yesus. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, Aku telah banyak melakukan perbuatan baik yang diserahkan Bapa kepadaku. Perbuatan manakah yang mendorong kamu merejamku? Orang Yahudi itu menjawab, Kami hendak merejam kamu bukan kerana perbuatanmu yang baik, tetapi kerana kamu mengkufuri Allah. Kamu hanyalah seorang manusia, tetapi kamu menganggap dirimu Allah. Yesus berkata kepada mereka, Tidakkah tersurat dalam hukum Taurat kamu, Allah berfirman, Kamu ialah Tuhan? Jika Allah menyebut orang sebagai ilahi, karena firman Allah datang kepada mereka, apa yang tersurat dalam kitab suci tidak dapat dibatalkan. Bagaimana dengan dia yang telah disucikan dan diutus ke dunia oleh Bapa? Wajarkah kamu katakan aku mengkufuri Allah kerana aku berkata, Aku anak Allah? Andainya aku tidak melakukan kehendak Bapa, janganlah percaya kepadaku. Tetapi jika aku melakukannya, percayalah kepada apa yang kulakukan, kalaupun kamu tidak percaya kepadaku. Dengan demikian, akan fahamlah kamu bahwa Bapa di dalam aku dan aku di dalam Bapa. mereka mencoba lagi menangkap Yesus, tetapi Yesus dapat melepaskan diri daripada tangan mereka. Yesus kembali ke seberang sungai Yordan, lalu tinggal di tempat Yohanes membaptis orang dahulu. Ramai orang datang kepada Yesus. Mereka berkata, Yohanes tidak melakukan mukjizat, namun kata-katanya tentang orang ini semuanya benar. ramai orang di kawasan itu percaya kepada Yesus. Yohanes bab 11. Pada suatu ketika, seorang lelaki bernama Lazarus jatuh sakit. Dia tinggal di Betania bersama dua orang saudara perempuannya bernama Maria dan Marta. Maria, yang saudaranya Lazarus sedang sakit, merupakan seorang perempuan yang dahulu pernah menuangkan minyak wangi ke kaki Tuhan dan menyapunya dengan rambutnya. Kedua-dua beradik perempuan itu mengirim kabar kepada Yesus. Tuhan, dia yang kau kasihi itu sakit. Apabila menerima berita itu, Yesus berkata, Sakit Lazarus tidak akan membawa maut. Hal ini berlaku untuk memuliakan Allah. Disebabkan kejadian ini anak Allah akan dimuliakan. Yesus mengasihi Marta, Maria, dan Lazarus. Tetapi apabila dia mendapat berita Lazarus sakit, dia sengaja tinggal di tempat itu 2 hari lagi. Kemudian dia berkata kepada murid-muridnya, Marilah kita pulang ke Yudea. Para muridnya menjawab, Rabi, bukankah orang Yahudi di situ baru saja hendak merejammu? Sekarang engkau hendak pulang ke situ? Yesus berkata, Bukankah waktu siang 12 jam lamanya? Orang yang berjalan pada waktu siang tidak akan tersandung kakinya, karena masih ada cahaya di dunia ini. Tetapi jika dia berjalan pada waktu malam, kakinya akan tersandung karena sudah tiada cahaya lagi. Kemudian Yesus menambah, Sahabat kita Lazarus sedang tidur. Aku akan pergi membangunkannya. Para murid Yesus berkata, Tuhan, sekiranya Lazarus tidur, dia akan sembuh. yang dimaksudkan oleh Yesus ialah Lazarus sudah meninggal dunia, tetapi murid-muridnya mengambil arti tidur yang biasa. Oleh itu, Yesus berkata kepada mereka dengan jelas, Lazarus sudah meninggal. Tetapi untuk kebaikanmu, aku bersyukur aku tidak bersamanya ketika itu. Dengan demikian, kamu akan percaya kepadaku. Marilah kita pergi kepadanya. Thomas yang disebut Didimus berkata kepada murid Yesus yang lain, Ya, marilah kita pergi juga supaya kita mati bersamanya. ketika Yesus sampai, dia mendapati Lazarus sudah 4 hari di dalam makam. Betania terletak kira-kira 2 batu dari Yerusalem. Oleh itu,
ramai orang Yahudi datang melawat Maria dan Marta untuk melipurkan hati mereka yang duka karena kematian Lazarus. Apabila Marta mendengar Yesus datang, dia terus pergi untuk menyambutnya, manakala Maria tinggal di rumah. Marta berkata kepada Yesus, Ya Tuhan, kalaulah Engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Aku tahu sekarang pun apa sahaja permintaanmu akan dikabulkan Allah. Yesus berkata kepada Marta, Saudaramu akan hidup kembali. Marta menjawab, Aku tahu Lazarus akan hidup kembali pada hari akhir. Yesus berkata kepada Marta, Akulah kebangkitan dan hidup. Sesiapa yang percaya kepadaku akan hidup, meskipun dia sudah mati. Orang hidup yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah kamu? Marta menjawab, Ya Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Kristus, Anak Allah yang diutus oleh Allah dan yang akan datang ke dunia ini. Setelah itu, Marta pergi memanggil saudaranya Maria dan berbisik kepadanya, Guru ada di sini, dia memanggilmu. Maria pun segera bangun lalu pergi untuk berjumpa dengan Yesus. Pada waktu itu, Yesus belum sampai di kampung mereka. Dia masih di tempat Marta menyambutnya. Apabila orang Yahudi yang ada di rumah Maria untuk melipurkan hatinya itu melihat dia segera bangun lalu keluar, mereka pun mengikutnya karena menyangka dia hendak ke makam Lazarus untuk menangisinya. Setelah Maria melihat Yesus, dia berlutut di kakinya lalu berkata, Tuhan, kalaulah Engkau ada di sini pada waktu itu, tentu saudaraku masih hidup. Ketika melihat Maria menangis dan semua orang Yahudi yang bersamanya turut mengalirkan air mata, Yesus sungguh hibah dan terharu. Dia bertanya kepada mereka, Di manakah kamu letakkan dia? Mereka menjawab, Marilah lihat, ya Tuhan. Yesus menangis. Semua orang Yahudi yang hadir berkata, Lihatlah, dia sungguh kasih akan Lazarus. namun demikian ada yang berkata, Dia dapat mencelikkan orang buta. Tidakkah dia dapat mengelakkan kematian Lazarus? Yesus yang masih terharu pergi ke makam Lazarus, yaitu sebuah gua yang ditutup dengan batu besar. Yesus berkata, Alihkan batu itu. tetapi Marta, saudara perempuan kepada orang yang meninggal itu berkata, Tuhan, sudah 4 hari dia dimakamkan, tentu berbau. Yesus berkata kepada Marta, Bukankah sudah kukatakan kepadamu, kalau kamu percaya, kamu dapat melihat kemuliaan Allah? mereka mengalihkan batu itu. Yesus menengadah ke langit lalu berkata, Ya Bapa, aku bersyukur kepadamu karena engkau mendengar permintaanku. Aku tahu engkau memang sentiasa mendengar permintaanku. Aku menyebutnya untuk kebaikan semua orang di sini, supaya mereka percaya engkau mengutusku. Selepas itu, Yesus berseru lantang, Lazarus, keluar! Lazarus pun keluar. Tangan dan kakinya masih berbalut kain kafan, mukanya masih dilitupi kain penutup muka. Yesus berkata kepada orang ramai di situ, Lucutkan kain kafannya dan lepaskan dia. Ramai orang Yahudi yang datang melawat Maria dan melihat apa yang dilakukan oleh Yesus terus percaya kepadanya. Namun demikian, ada yang pulang mendapatkan orang Farisi dan melaporkan apa yang dilakukan oleh Yesus. Oleh yang demikian, orang Farisi dan ketua imam mengadakan mesyuarat majelis agama. Mereka berkata, Apakah yang patut kita buat? Lihatlah, orang itu banyak melakukan mujizat. Jika kita biarkan dia terus melakukannya, semua orang akan percaya kepadanya. Nanti orang Romawi akan datang memusnahkan kedudukan dan bangsa kita. seorang daripada mereka bernama Kayafas, seorang imam besar pada tahun itu, berkata pula, Kamu semua tidak tahu suatu apapun. Kamu tidak paham bahwa lebih baik satu orang mati untuk bangsa kita daripada seluruh bangsa kita dimusnahkan? Kayafas bukanlah melahirkan pendapatnya sendiri. Sebagai imam besar tahun itu, dia bernubuat bahwa Yesus akan mati untuk bangsa Yahudi. Sebenarnya Yesus mati bukan untuk bangsa Yahudi sahaja, tetapi untuk menyatukan seluruh anak Allah yang berselerak di merata-rata tempat. Sejak hari itu, orang Yahudi berpakat hendak membunuh Yesus.
Yesus tidak lagi pergi ke sana kemari secara terbuka di antara orang Yahudi. Dia beredar ke daerah bernama Efraim dekat gurun dan menetap di sana bersama murid-muridnya. Menjelang perayaan Paskah, ramai orang Yahudi dari kampung pergi ke Yerusalem untuk menjalani upacara bersuci sebelum perayaan itu. Mereka mencari Yesus. Ketika di bait suci, mereka bertanya sesama sendiri, Bagaimana pikiranmu? Datangkah dia ke perayaan ini? Ketua imam dan orang Farisi telah mengeluarkan perintah bahwa sesiapa yang tahu di mana Yesus berada mesti melaporkannya supaya dia dapat ditangkap.